beli dem seribu beli mah. Roh. Hmm, jadi pihak roh ya? Pihak miroh, sempoh, pihak. Kalau bang, kita kaya mau dibayar. Kau tunggu nanya, kamu. Hmm, ya juga. Lut le ni. Kangen ya asli. Acem. Eh, yang lain. Nah, atuh lah, pelan-pelan. Dari sini. No? Ừ. Bao nhiêu lưỡi rồi đấy, chấp thì. Ừ. Ừ, tí đây. Ừ. Ya, kita jual mak ya. Kita pun dah muk nek. Kita susah ni. Hmm, aku susah ni. Bro, ini hai. Ibuat. Roh ni, tak. Ni cung ke? Ni cung. Mun. Ni cung. Sedih lah nak cing. Thank you.
มึงมาซ่ามึงตู้ซ่าทไฟอ่ะโตเอ้ยเอ้ยมึนเว้ยนะเบิ้ลลุยเลยฮะดูเว้ยอายุเว้ย